Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So, hari ini saya akan menerangkan tentang uh, flow meter yang ketiga selepas venturi dan juga orifice meter iaitu pitot tube. So, pitot tube used to measure the velocity of stream and consists of simple L shape. Dia berbentuk L. Uh, tube facing into the oncoming flow. If a stream of uniform velocity flow into a blunt body, the streamlines taken a pattern similar to this. Okay, ni macam ni lah. Okay, basically dia ada uh, satu flow meter. So, dia ada corong kat sini. And then, dia ada satu corong kecil kat sini. And so, kalau kalau tak ada flow rate, maka dia punya apa ni sama dengan dia punya fluid ni, dia akan sama dengan ni lah. Bila dia ada flow rate, And So dia akan naik ke atas lah Maksudnya ada pressure difference kat situ Okay So selalunya dia mounted dekat uh, Kapal terbang untuk tengok berapa kelajuan dia dulu lah Sekarang dah guna teknologi Seperti so, contoh macam ni kan So dia mounted kapal-kapal terbang dulu kan? Yang ada kat Afrika semua tu adalah benda-benda macam ni Okay So apa basic principle dia Basic principle dia adalah macam ni. Kenapa kita letak dia mounted ni satu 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 je pipe kecil kat sini. Sebab apa? Bila ada streamline around a, around a blunt body, blunt body macam ni ha, kan. Okay. So, kalau kita ada streamline, bila dia pergi atas, dia akan naik ke atas. So, bila dia pergi ha, atas, dia akan naik ke atas lagi lah. Dan ke bawah, dia akan ke bawah. Ada satu tempat yang dia kena betul-betul tepat-tepat dekat tengah blunt body tu. Yang mana dia tak boleh pergi ke atas ke bawah. Dan dia akan hilang velocity macam tu saja. Hilang. Puh, situ. Eh. So, dia macam ni lah. Uh, itu kita panggil sebagai ni, eh, stagnation point. Stagnation point ni adalah di mana velocity is equal to zero. The fluid does not move. This point is known as stagnation point as I mentioned to you just now lah. Okay. Jadi kat sini pun sama dia ada stagnation point. Sebenarnya semua blunt body yang ada curve dia akan ada uh, stagnation point lah. And so akan ada di atas, akan ada turun bawah dan akan hilang begitu sahaja. Eh? So, tapi uh, makin lama kan, dekat kawasan ni dia akan uh, melekuk ke ataupun pecah ke kan. Sebab ni energi kan laju kan. Lepas tu dia hilang kan. Maksudnya sebenarnya dia bukan hilang. Dia diserap oleh kawasan dekat sini lah. Okay. So, basic principle dia macam saya beritahu kamu, dia hilang. U dia tak ada dah. U dia kosong. Velocity uh, velocity dia adalah equal to zero. Okay. Jadi, Daripada situ, ok sini point 1, sini point 2 kan? Jadi daripada Bernoulli equation macam saya beritahu tadi Sebabkan point 2 ni, u dia sama, u2 dia sama dengan kosong So kita tahu u2 dia mesti must always equal to 0 Tapi u1 ni ada nilai Jadi daripada situ kita ada perubahan velocity Maka daripada situ kita boleh cari q sama dengan berapa Dan kita boleh cari p sama dengan berapa So untuk Bernoulli equation Okay. P1 overall G yang ni, equation general, uh, general equation. And then, kita tahu yang bahawasanya Z1 dengan Z2 ni sama kan? So, sama kan? Kita tak boleh kata Z, Z1 atas, Z2 kat, kat bawah. Tak boleh. Dia mesti satu line. Sebab blunt body ni mesti dekat sini sahaja. Kalau, Z, kalau Z1 kat atas, dia akan naik kat atas. Maka dia ada flow rate. So, tak boleh nak apply pitot tube punya konsep. Jadi, since dia punya ni always Z1 and Z2 equal to, uh, equal, sama kan, kedudukan dia Maka Z1 dengan Z2 ni boleh cancel out lah Lepas tu kita ada satu additional information yang mana U2 ni akan equal, always equal to 0 So U2 kat sini akan cancel out Tinggalnya apa? P1 rho uh, U square 2G kat sini dan juga P2 Since semua ada G sama so kita boleh cancel out tinggal lah yang ni sahaja Dan kita nak kita nak tahu P2 So bawa lah rho ni atas Ini akan tinggal P1 tambah setengah rho u squared. So ini adalah equation yang terakhir. Maksudnya apa kita nak tengok pressure dekat dua ni berapa. Maksudnya apa kat sini? Pressure dengan pressure dekat dua ni adalah lebih tinggi daripada pressure daripada uh, daripada pressure di tempat satu. Kan? Ketinggian dia beza P2 dengan P1 adalah yang ni. Maksudnya ini adalah setengah rho u square ni adalah beza dia. Maksudnya P2 sama dengan berapa amount P1 tambahkan dengan beza yang ni. Yang ni lah. And, okay. So, the increase in pressure which bring the fluid to rest is called dynamic pressure. So, P1 yang tadi itu kita tengok ni, P1 ni kita panggil sebagai stagnation pressure, maksudnya reference pressure, dia tidak berubah. Okay, maafkan saya. Stagnation pressure ni berubah. P1 is static pressure, yang ni yang tak berubah, dia reference pressure. Okay, so apa yang membezakan P1 dengan P2 ni? Dynamic pressure. Yang ni yang akan berubah. Maksudnya bila ada flow rate, dynamic ni akan ada. Kalau tak ada flow rate, P1, P2 sama. Okey, bila ada flow rate, dia ada satu dynamic pressure yang mana uh, sebabkan U tak ada, maka akan ada pressure yang menekan dekat uh, kawasan P2 tu dan menyebabkan stagnation pressure meningkat disebabkan ni lah uh, dynamic pressure ni. Okey, so. Uh, Pitot tube juga boleh kita connect dengan manometer. Uh, ni sebagai contoh. Uh, maaf lukisan. So, dia sama juga macam venturi and uh, orifice meter. Kita bila connect dengan manometer, maka kita boleh menggunakan rumus manometer yang sebelum ni kita belajar lah. So, katakan P1 ni bermula daripada uh, point 1 kat atas ni. Okay, P1. Dia turun ke bawah, Rho GJ sebab turun tambah. So, turun lagi, Rho GH. Okay, sekarang dia naik jambatan okey and then dia naik ke atas yang ni adalah hasil tambah h tengah dengan j sebabkan dia naik atas different direction dia sama dengan negatif so sini kat dua kan okey dia sampai sini kan p2 kan kita nak sampai sini pressure ingat balik pressure tidak berubah secara horizontal so apa yang ada pressure dekat sini p2 samalah p2 dekat sini eh so equals to p2 jadi kalau kita bawa kan Uh, kalau tengok kat sini, sebenarnya sebabkan U sama dengan kosong kat sini, U2 sama dengan kosong Maka pressure dekat sini adalah lebih tinggi daripada pressure dekat P1 ni, point 1 Berbeza dengan Venturi and uh, Orifice Orifice, pressure tinggi dekat point 1 Sebab tu dia akan tekan dekat manometer kat area sini Dan uh, apa air ataupun uh, manometer fluid dia akan naik Dekat, dekat, dekat point 2 ni Tetapi untuk pitot tube Sebabkan velocity dekat uh, 2 ni lebih kecil daripada Velocity dekat point 1 Maka pressure dekat sini Akan lebih besar daripada pressure dekat 1 Dia akan menekan uh, Monument the fluid dan seterusnya Akan menaikkan di bahagian point 1 ni lah Okay jadi sebab itulah P2 tolak P1 eh Bukan P1 tolak P2 Kalau P1 tolak P2 dia akan jadi negatif Which is tak elok lah Ok P2 tolak P1 So kita cancel out Buka yang ni Yang ni bawa ke belakang saja. Jadi P2 tolak P1 Rho GJ Ini buka jadi negatif So cancel out Kita akan dapat Rho mana matrik Rho GH Dia sama macam equation uh, Daripada uh, Venturi and orifice meter P2 tolak P1 rho mana-manik tolak rho gh kecuali kat sini lah p2 tolak p1 yang sebelum ni p1 tolak p2 okey okey jadi sebenarnya kita mempunyai dua equation satu daripada manometer tadi kan p2 tolak p1 rho manometerik tolak rho gh dan satu lagi yang telah, yang kita derive daripada Bernoulli equation yang tadi tu p2 ini adalah stagnation pressure ini adalah static pressure ini adalah dynamic pressure And so kalau kita bawa ke depan dia akan jadi ni lah P2 tolak P1 sama sama dengan dynamic pressure So basically kalau kita combine both equation sebab P2 tolak P1 kan So P2 tolak P1 sama dengan rho manometric tolak rho GH Ini kalau sekiranya dia connects ataupun pitot tube tu connects dengan uh, manometer So kita akan dapat U dia bersama dengan berapa ha? Setengah rho U squared Selalunya kita akan nak cari U1 ni lah U ni U ni berapa kan So maksudnya uh, velocity dekat point satu tu berapa ha. So daripada sini lah kita boleh tahu bagaimana nak mencarikan U So kat sini kita tak perlukan continuity equation pun Okay so saya harap kamu dapat faham Jadi terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh